selamat datang ke perkhemahan Mohayam Tarbawi Shah Alam. Kami sedang menghormati pada diri kita ini diwariskan dengan darah dan air mata. Mereka telah berjihad. Mereka telah mengalir, menumpahkan darah dan mengalirkan air mata untuk memastikan anak cicit generasi akan datang kekal di dalam iman dan Islam. Sebab itulah berjaya bila mana terdapat pengikut-pengikut yang yakin penuh dengan ajarannya, yang benar-benar ikhlas dalam usaha menegakkannya, yang mempunyai semangat yang berkobar untuk mempertahankan kewujudannya, dan di samping itu ada kesediaan yang mendorong mereka ke arah berkorban serta terus bertindak menjayakannya. Keempat-empat rukun tersebut, keyakinan, kejujuran, semangat dan tindakan adalah merupakan ciri-ciri utama pemuda. Jadi jalan mudah. Selamat. Apa tu buat apa? Asal sebelah jangan tu payah kot. Am I just